Hai, Assalamualaikum adik-adik. Hari ini kita nak belajar jawi suku kata tertutup. Yang pertama, jam. Jam. Jim. Mim. Jam. Yang kedua, gam. Gam. Ga. Mim. Gam. Yang ketiga, bas. Bas. Ba. Sin. Bas. Yang keempat, nat. Nat. Nun. Ta. Nat. Yang kelima, cat. Cat. Ca. Ta. Cat. Yang keenam, dam. Dam. Dal. Mim. Jam. Jom kita buat ulangan. Jam. Gam. Bas. Nat. Cat. Dam. Okey, sampai di situ sahaja adik-adik. Kita jumpa lagi. Bye. Assalamualaikum.